Menteri Besar Negeri Sembilan Aminuddin Harun mengharapkan penyertaan konsisten dalam kalangan belia bagi menjayakan program anak muda selain membangunkan negeri. Beliau juga ingin melihat anak muda di Negeri Sembilan mengambil inisiatif dalam menentukan hala tuju mereka dengan bantuan agensi atau jabatan kerajaan. Kita hari ini di Negeri Sembilan ingin lihat anak muda menganjurkan program mereka sendiri untuk memastikan bahawa anak muda tidak ketinggalan, anak muda bersama dalam pembangunan di Negeri Sembilan ini. Kita tidak ingin lihat program anak muda dianjurkan oleh orang lain. Beliau berucap demikian pada program Sahur Bola bersama Menteri Besar Negeri Sembilan di Kompleks Belia dan Sukan Paroi. Lebih 2,000 peminat bola sepak antarabangsa menyaksikan final Liga Juara-Juara antara Liverpool dengan Real Madrid menerusi skrin layar besar pada program berkenaan.